kawasan ini ya, apartmen damai ini telah pun dikenakan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan bermula daripada 18 Julai sehingga 31 Julai 2021. Ini adalah susulan daripada peningkatan kes yang berlaku di apartmen ini, di mana bagi minggu epid yang ke-26 dan ke-28 didapati kes COVID-19 yang berlaku di apartmen ini adalah sebanyak 236 kes. Manakala secara keseluruhannya sejak Januari 2021, kawasan ini mencatatkan sebanyak lebih daripada 300 kes. Jadi pihak Pejabat Kesihatan Daerah Petaling telah pun menilai risiko perebakan wabak di kawasan ini dan mencadangkan supaya kawasan ini dikenakan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan mulai daripada 12:30 malam 18 Julai. Dan untuk makluman, kawasan ini adalah melibatkan kawasan yang berkeluasan perimeter seluas 600 meter persegi, dan apartmen ini terdiri daripada 3 blok, iaitu blok A, B dan C, di mana jumlah kediamannya terdapat sebanyak 742 unit kediaman, manakala penduduk kita anggarkan sekitar 5,000 orang penduduk yang tinggal di apartmen ini. Dan dekat ni selepas telah disiarkan PKP ini di kawasan apartmen ni, dan kita telah bincang bersama dengan JMB dan juga Pusat Penduduk, dan setakat hari ini apa kita dah maklumkan, ramai yang masih lagi berada di dalam kawasan ni, dan mereka ni semua masih menunggu untuk mereka untuk divaksin lah. Dan setakat ni apa kita dengar, tidak ada apa-apa keluar secara beramai-ramai lah, dan mereka semua berasa kita jangka berada di dalam apartmen ni. Okey, ada lagi.